Please stand up to judgment. In the aviation front, the signing of Protocol 5 on own stopover rights between points within the territory of any other ASEAN member state will allow airlines from ASEAN member states to operate flights with stopover rights within other ASEAN countries, boosting regional air connectivity. It facilitates greater operational flexibility for carriers, promotes tourism, and enhances trade by providing more seamless and convenient air travel options across the region. The adoption of the ASEAN-New Zealand Air Service Agreement and its Protocol 1 marks a significant step in strengthening aviation ties between ASEAN and New Zealand. This agreement expands market access for airlines, supports economic cooperation, and facilitates people-to-people connectivity, thereby deepening relations between the two regions. Kita di Kuala Lumpur juga dapat mendapat persetujuan daripada semua negara-negara anggota ASEAN untuk untuk pemeterayaan Protokol 5. Protokol 5 ini ialah stopover. Maksudnya apabila syarikat-syarikat penerbangan kita, biasanya dia hanya boleh pergi satu destinasi dan dia balik kepada destinasi asal. Okay. Tetapi daripada Protokol 5 ini, maksudnya mereka boleh stopover. Katakan kita pergi ke Singapura. Okay. Daripada penerbangan KL ke Singapura, daripada Singapura boleh terus pergi ke Bali umpamanya. Dia boleh ada stopover dan boleh teruskan penerbangan daripada point tersebut. Okay. Jadi ini adalah satu protokol yang penting untuk syarikat-syarikat penerbangan. Kerana biasanya kalau kita walaupun ada ASEAN Open Skies Policy, dia hanya through and flow. Okay. Dia ada pergi satu tempat, dia balik ke tempat asal. Itu sahaja penerbangan yang dibenarkan. Tetapi dengan adanya protokol baru ini, mereka boleh stopover dan pergi satu lagi point seterusnya di kalangan negara-negara ASEAN. Jadi ini merupakan satu satu penambahbaikan, satu kemajuan dalam sektor penerbangan di peringkat ASEAN. ASEAN ini yang sangat penting yang kita perlu tegaskan ialah kita ada Open Skies Policy. Maksudnya dalam karangan negara-negara ASEAN, kita boleh terbang di mana-mana satu lapangan terbang. Ini sudah tentu memudahkan syarikat-syarikat penerbangan kita, dan Malaysia sebenarnya mendapat banyak manfaat daripada dasar awan terbuka ini. Kalau kita translate dalam bahasa Melayu, awan terbuka lah, open skies. Open skies maksudnya boleh terbang ke mana-mana, dan kita mendapat manfaat kerana syarikat-syarikat penerbangan kita, khususnya AirAsia, Batik, Malaysia Airlines, banyak penerbangan di rantau ASEAN, khususnya AirAsia yang hubnya di Kuala Lumpur. Kita terbang ke merata tempat di seluruh ASEAN. Yeah. Selepas semua negara-negara tanda tangan, dia akan kuasa lah. Jadi di Kuala Lumpur ini kita dah muktamadkan dan banyak negara akan tanda tangan. Tadi umpamanya Vietnam nak tanda tangan, tapi dia ada protokol dia tak boleh tanda tangan secara terbuka. Jadi itu sebabnya kita kena buat sidang media terlebih dahulu. Dia protokol dia sendirilah, dia tak boleh terbuka dari segi tanda tangan apa-apa perjanjian. Tetapi ada satu dua negara yang masih belum tanda tangan, kita akan circulate kepada mereka. Lepas mereka tanda tangan, maksudnya protokol ini akan mula berkuat kuasa. Tahun depan lah. Yeah. By next year. Dia ada instrumen dia lah, selepas semua tanda tangan, pihak ASEAN Secretariat akan muktamadkan.